Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, welcome back to Alif Channel. Kita sama-sama reaction hal menarik dan juga unik dari negara Islam, event kerajaan yang tidak semua orang mengetahuinya. Dan kali ini terkini breaking news bagaimana His Majesty Brunei setelah beberapa waktu, beberapa event tidak terlihat karena sedang berehat, dan alhamdulillah kita kali ini bisa menyaksikan sama-sama reaction dari TV News. Baginda Sultan Brunei terlihat lebih sihat dan melakukan lawatan tidak terjadwal ke jabatan urusan zakat, wakaf dan baitul mal Kementerian Hal Ehwal Ugama. Kita bisa melihat bagaimana His Majesty Brunei berkenan melakukan lawatan tidak berjadwal bagi memastikan jabatan urusan zakat, wakaf dan baitul mal negara Brunei Darussalam. Rakyat dan kerajaan tentu sangat-sangat diperhatikan oleh Baginda Sultan. Kita bisa melihat bagaimana perhatian luar biasa Baginda Sultan Brunei, His Majesty Wadul Yang Maha Mulia Paduka Sri Baginda Sultan dan yang di-Pertua Negara Brunei Darussalam juga dalam titah Baginda semasa mengadakan lawatan tidak berjadwal di Kementerian Hal Ehwal Ugama, yaitu dalam titahnya ditekankan dasar-dasar peraturan pengendalian zakat hendaklah dikemas kini supaya tidak mudah untuk dieksploitasi. Jangan ada ruang untuk penyelewengan dalam mengagihkan zakat. Jadi tidak ada lagi corruption dan memang sangat-sangat ketat, very strict. Doa selamat dibacakan oleh Mufti Kerajaan. Sultan dan Ibu Ketua Ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Menjunjung ampun menyembahkan sembah Tuan Patik, menjunjung ampun, menjunjung kasih di atas keberangkatan kepada Tuan Patik yang tidak berjadual ini. Saya yang penasaran dengan kebun duri di Blair. Menyatakan belum masih melalui page. Sebagai penyeraju perkhidmatan agama dan semua hal berkaitan dengan agama Islam, Kementerian Hal Ehwal Ugama berperanan merancang, melaksana, menilai program dan aktiviti demi kepentingan agama Islam di negara ini. Di sinilah hebatnya Islam itu. Mengajar kita bagaimana mengurus harta melalui zakat. Kita di Brunei mempunyai jabatan urusan zakat, wakaf dan baitul mal, juzwab, untuk mentadbir hal ehwal zakat, termasuk menjadi harapan kita untuk mencapai matlamat kedua wawasan negara, yaitu kualiti kehidupan rakyat yang tinggi. Dalam lingkungan tempoh masa sebelum menjelangnya tahun
2035. Urus takbir institusi zakat yang cekap dapat menyumbang kepada keberkesanan pengurusan kewangan zakat. Oleh itu, Kementerian Hal Ehwal Agama, khususnya Juzwab, hendaklah memastikan sebarang masalah komunikasi yang kurang cekap di semua peringkat untuk diperbaiki supaya tidak menjadi penghalang kepada pencapaian matlamat dan kemajuan Juzwab. Beta turut menyokong penggunaan teknologi digital dalam urus takbir zakat demi memudahkan dan mempercepatkan proses pengurusan zakat, khasnya dalam hal penilaian permohonan dan pengagihan zakat, supaya menjadi lebih efisien, cepat, tepat dan konsisten. Adakah Juzwab sudah memiliki atau menggunakan teknologi digital seperti ini? Jika iya, beta ingin mengetahui keberkesanan penggunaan teknologi digital yang dipakai itu. Dan jika belum, apakah sebabnya? Program pengupayaan asnaf zakat PROPAS juga perlu diutamakan supaya lebih ramai asnaf yang terpilih mampu menjana ekonomi masing-masing secara berterusan. Perkara yang baik seumpama ini jangan ia dilengah-lengahkan sehingga mengambil masa bertahun-tahun untuk mengadakan satu projek. Projek management yang teratur mestilah dilaksanakan oleh PROPAS dengan peruntukan timeline yang munasabah supaya permasalahan dapat ditangani lebih awal. Jika pihak Juzwab belum mahir dalam perkara ini, maka boleh saja belajar atau bekerjasama dengan pihak ini. Sangat menjadi perhatian Baginda dalam menyalurkan dan juga mengelola zakat, uang zakat wakaf dan juga uang yang ada di Baitul Mal untuk tersalurkan dengan baik. Inilah kita bisa menyaksikan bagaimana urusan agama sangat-sangat dinomorsatukan Baginda Sultan ya. Hanya sebagai pemimpin tapi tidak memperhatikan itu mungkin sangat-sangat disayangkan, tetapi Baginda Sultan ini terus selain menjadi pemimpin negara, pemimpin kerajaan, tapi terus menjadi pemimpin agama sebagai pemimpin yang memiliki kebijakan dan juga memperhatikan semua bawahannya, semua menteri-menteri kabinet, semua pejabat, semua pegawai yang di bawah kerajaan negara Darussalam ini untuk terus memberikan yang terbaik kepada umat, memberikan terbaik kepada masyarakat dan rakyat untuk terus sejahtera dan dengan pengelolaan yang baik Baitul Mal negara Darussalam ini, sehingga anak-anak yatim, orang-orang yang memerlukan semua mendapatkan hak-haknya yang telah ditentukan. Inilah kelebihan dan juga syiar Islam yang terus ditunjukkan Baginda Sultan, dan alhamdulillah kita bisa menyaksikan juga Baginda telah kembali bisa mengikuti event-event negara ya. Alhamdulillah, semoga terus diberikan usia panjang umur, kesehatan dan juga keberkatan. Selamat puja usia Baginda Sultan yang sebentar lagi berusia 79 tahun. Semoga kekal kharum memerintah negara Darussalam bersama dengan raja istri penganak salehah. Terima kasih, semoga bermanfaat. Jangan lupa like dan subscribe, share sebanyak-banyaknya ke seluruh dunia. Semoga menjadi inspirasi dan amal jariah kita semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.